aku. Tak apa, tak apa. Tak apa. Nama awak memang Toyu ke? Ha? Tak. Oh, sorry. Oh, tak, saya cakap sorry. Ah, iyalah. Saya Khairuddin. Nama betul saya. Ah. Khairuddin. Sofia Jin pun nama betul saya. Oh, saya tahu. Awak memang pelakon. Oh, saya tak ada nampak macam pelakon ke? Nampak. Nampak apa? Nampak awak ah. Ha? Tak. Tak ada apa. Tak apa. Apa. Jadi pelakon lah. Ya. Pasal apa nak jadi pelakon? Taklah. Suatu ketika dulu saya sebenarnya tak payah nak kerut sangat. Ah, cerita dia tak serius. Tak, mak saya sebenarnya nak saya belajar jadi doktor. So saya belajar 2-3 tahun macam tu. Lepas tu nak tukar belajar berlakon pula. Oh, you dah habis dah cerita. Oh. So awak? Saya. Oh. Macam ni lah.